Okay, alhamdulillah kita dapat jumpa lagi sekali untuk sambung pelajaran kita. Okay, jazakillah khairan Salmah, reminding eh. Saya lupa ke ni. kita dah sampai muka surat apa? Eh? 9 dah. 9 dia. Kita dah buat exercise 8 dah siap dah? Dan selesai 7 tak habis dah. Oh, 7 tak habis ya. Oh, okay. Kita akan start dari 7 pada mula ya. Okay. Right. Tafadhal, Haji Rahman. Kita berhenti kat mana? Last kali berapa lah? Oh, ni nombor 3. Ah, oh, okay. Nombor 4. Ah, nak sekarang nombor 4. Okay. Empat eh. Qalat. Qalat. Al mudarisatul lil mudiri mudirati inna haula'i talibati lam awa wajibat. The teacher said to the principals. Principal, in verily these students. Verily these students did not ni homework eh? Write their homework. Write the homework. So did not do their homework. Kataba apa dia? Kataba the students maknanya the third party di home lah Hunna sebab talibati ya. Feminine. So yak kataba kalau single yak tubuh, kalau hunna, kalau huwa yak tubuh. Kalau hunna kalau hunna yaktubna. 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 Al-wajibat. Qalat mudarrisatu lil mudirati inna haula talibati lam yaktubna al-wajibat. Okay, kenapa al-mudarisatu marfu' bid-dhamma? Mudarisatu is apa? Qalat. Dua. Apa ni? Dua. Okay. Maklum ni. Dia fa'il ya, fa'il. Fa'il. Dua. Fa'il. Orang yang melakukan perbuatan. At-talibati ni kenapa dia ini dia majrur ke dia mansub ni? At-talibati ribati. Okay. At-talibati mansub. Mansub dengan kasrah. Sebab dia mansub dengan kasrah? Siapa dia mansub dengan kasrah? Dia mansub pasal dia mansub dengan ada alif lah. Bukan. Dia mansub dengan kasrah, dengan tanda bawah ni, dengan T ni. Kenapa dia mansub? Kenapa dia mansub bil kasrah? Yalah, dia mansub bil kasrah sebab dia muannas, jamak muannas salim. Tapi kenapa dia mansub? Kenapa dia mansub? Sebenarnya mansub dengan fathah, tapi dia dengan kasrah sebab dia jamak muannas salim, bukan dengan fathah kan? Dengan kasrah sebab dia jamak muannas salim. Tapi kenapa dia mansub? Kenapa dia mansub? Subjek ke? Objek ke? Dia bukan objek. Dia subjek kan? Dia apa dia? Inna ha'ula talibati. These students. Oh, dia subjek ke? These students. Verily, these students.
Dah lupa lah last session ni kita belajar ni kan. Okay, Salma. Salma, kenapa dia masuk? Sebab dia apa, Inna. Isim Inna ya. Inna. Isim Inna ya. Isim Inna mansub, khabar Inna marfu ya. Marfu. Sini dia punya khabar Inna tu fi'lan lam yaktubnal wajibat tu khabar Inna lah ya. Sebab kita belajar dulu jumlah ismiyah kan. Jumlah ismiyah ada ni mubtada, mubtada dengan khabar kan. Okey, so mubtada dan khabar, khabar mubtada selalunya isim, khabar can be isim, can be jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah ataupun syibih jumlah ya. Jadi kalau ada ada masuk inna sebelum mubtada, mubtada tak jadi nama mubtada, jadi isim inna pula ya. Kalau ada inna jadi isim inna, kalau ada kana jadi isim kana, khabar jadi khabar kana ataupun khabar inna ya. So ini kalau isim inna dia punya tu i'rab dia dia mansub. Jadi kalau khabar kalau isim kana marfu, and khabar kana is mansub. Tapi isim inna mansub, khabar inna marfu ya. Itu balik. Sebab tu dia jadi talibati bukan isim inna ya. Sebab dia mansub, sebab dia isim inna. Okey, soalan? Yang apa? Haulai ni dia tak dia tak dia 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 mabni, dia dia mabni ya. Dia tak dijak yang inna tu ke depan eh. Dan dia haulai dia dia mabni. Haulai ni abang ni. Nah, dia mabni ya. Dia isim isyarah dia selalu tak tak berubah. Tak berubah. Kau ingat dia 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 lindung dia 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 apa? Dia keluarkan inna tu pasal dia dia lepas tu. Lepas tak, tak, saya dia punya i'rab. Saya punya i'rab ni saya pun bit, saya pun tak sure. Haulai apa entah saya tak ingat lah dia i'rab dia yang yang ni. Saya I have to get back to you sebab dia pun ada i'rab tu haulai dia mabni tapi fi mahal apa saya tak ingat ya. And then talibati ni memanglah sebab talibati mansub because dia sebab dia isim inna. Tapi haulai pun somehow related dengan isim inna juga tapi I cannot remember the i'rab dia. I will have to get back to you lah. Ada my pernah tanya tapi saya lupa, saya tak tulis, tak catat dia punya nota dia. So, saya tak ingat. Nanti ya, let me check my notes ya. Ada ada saya tulis dalam nota saya. Anwa anwa alla isim inna. Tak ada, saya tak ada yang jenis yang ada ada tambah
apa nama, ada ada harf, ada isim isyarah sebelum tu. Tak ada pula. Not in my notes. Dan ayat Quran ada tak yang isim isyarah selepas inna ni? Tak apalah, saya lagi back to you eh. Kalau saya jumpa, saya Enak, saya akan cari lepas ni. Itu saya post dalam grup nantilah. Saya post dalam grup. Dia punya ayat Rab dia. Okey, nombor 5. Hamzah. Hamzah. Nahnu lam ila hadiqatil hayau. Hayauna. Hayawanati amsi yesterday. Yesterday. Garden. Hadi gati. Kita tak pergilah, tak pergi. Garden hadi. Zoo. Hadi gati hayawanat zoo. Hayawan. Nah, the garden of zoo. Garden of animals. Garden of animals, eh? So yesterday. We do not go, eh? We did not go. Zahaba nazhabu. Jadi? Nazhab. Nahnu lam nazhab. Ila hadiqatil hayawanati amsi yesterday. Baik. Okay, Asanti. Nahnu lam nazhab. Ila hadiqatil hayawanati amsi. Nazhab. Hayawanati ni mansub ke majrur? Majrur lah sebab lepas ilah. Tak, sebab ilah hadikah. Sebab ilah hadikah. Oh, ya. Yeah. Hadikah bau majrur sebab hafrujar. Hayawanati, dia mansub ke majrur? Mudirati. Mudirati majrur sebab dia ada sebab harful jar li kan. Ya. Hadikati majrur sebab dia selepas harful jar ilah. Ilah. Hayawanat di majrur ke mansub? Contoh dibati dia mansub sebab dia isim inna. Dia ikut dia nak tu dia itulah majrur lah. Dia bukan nak tu. Hadikati hayawanati. Dia bukan nak tu. Kenapa dia tak? First question is, dia mansub ke majrur? Talibati kita kata mansub. Ya? Tapi ini mansub ke majrur? Majrur. Majrur sebab? Sebab dia... mudah ilahi. Mudah ilahi. Mudah ilahi. Yes, pada mudah ilahi ya. Ada soalan lain tak? Jeraman clear? Dia mudah ilahi. Al tak apa ada al. Sebab dia kalau mudah ilahi, dia selalunya kalau depan mudah tak ada al. Dan kalau kebanyakannya dia mesti al lah ya. Normally mudhaf ilahi is al. Kalau tak ada ilah jadi hadikatul hayawanati ya. Ataupun hadikatul ni India garden kan? Garden lah. Garden of animals. Oh, garden of animals. Mudhaf ilahi lah. Macam Baitullah kan? Baitullahi kan? Tengok. Dia mudhaf ilahi mesti ada al. Rasulullahi ya. Rasulullahi. Messenger of Allah kan, dia ada ni, dia normally ada ni lah, ada al selalunya kan. Sayyaratul al-mudiri, car of the principal,
Sayyaratul mudiri. So mudhaf ilahi. Sebab dia majrur, sebab dia mudhaf ilahi. Tapi kalau mudhaf ilahi tak ada al, and dia mudhaf ilahi, then it is dengan tanwin, ya. Yeah? Tapi jaranglah, very seldom, very seldom. Tapi selalu mesti ada al. Okay. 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 Sita. Sita. Kanasat ukhti ghurfataha walam ghurfati. My sister swept. Okay, madian. Sister swept her room. Walam, but and did not sweep. And did not sweep my room. Did not sweep my room. Did not sweep apa dia? Not sweep. Ni apa? Wah, ya. Hia. Jadi taknus. Taknus. Okay, walam taknus hurufati, ya. Taknus. Taknus. Kanasat ukhti ghurfataha walam taknus ghurfati. Kanasat ukhti ghurfataha, mana fa'il, ya? Fa'il. Fa'ilnya ukhti. Ukhti, ya. Tapi kenapa dia fa'il tak ada tanda domah? Kenapa tak ada domah? Kalau fa'il marfu', domah kan? Ukhti ni pasal mabni, ya? Tak. Ukhti. My sister. My. Takkan oh you pula tak? Ukhti. Yes. Sebab dia dekat tu, sebab apa? Adik jap. Ukhti. Kenapa tak marfu' bi dhamma? Kenapa fa'il tak marfu' bi dhamma? Ini dia marfu' dengan apa ni? Dengan marfu' dengan ya. Ya, dia marfu' dengan dhamma muqaddarah. Dengan hidden dhamma. Hidden dhamma, eh? Siapa dia hidden dhamma? Hidden dhamma. Dia punya dhamma hidden. Dan kenapa dhamma dia hidden? Kenapa tanda depan dia di apa? Di sorok. Kenapa muqaddarah? Kenapa dhamma muqaddarah? Dia dah belajar, kan? Asal dah belajar je. Dia ni apa, ukhti ni. Ukhti ni dia, ukhti tu my sister dua-dua ni ke isim, kan? Dia dua perkataan, ya. Satu ukhtu sambung dengan ya, saya, ya. Kalau tak ada my tu, jadi ukhtu, kan? Ukhtun kalau sister. A sister lah, kan? Kalau a sister, kanasat ukhtun. Ataupun ukhtu, nama orang lah, kan? Ukhtu, katakan Muhammad. Bila ada my tu,
So yang tu tu je dia hidden tak? Ha, that's right. Sebab dia sambung dengan my, ya, sambung dengan ya. Sebab dia sambung dengan ya, my tu betul jadi dhammah muqaddarah, ya. Dhammah muqaddarah. Hidden dhammah, ya. Hidden dhammah. Okay. Dhammah. Al muqaddarah. Ya. Ad-dhammah al-muqaddarah, hidden dhammah. Patutnya ukhtu sebab dia sambung dengan ya, ya mutakallim, ya untuk saya. Jadi ukhti. Itu dia marfu' dengan dhammah muqaddarah. Sini mana maf'ul lebih dia? Mana maf'ul lebih dia? Maf'ul lebih dia ni objek dia, kan? Objek dia. Okay. Objek dia gurfah tak? Gurfataha, ya? Gurfataha. Her room. Gurfata is dia punya mudah. Ha mudhaf ilaihi, ya. Sebab tu gurfata dia mansub bil fathah, ya. Sebab tu dia gurfata, bukan gurfatu, bukan gurfati, ya. Sebab dia mansub, sebab dia maf'ulun bih. Gurfahan mudah-mudah ilaihi, ya. Ha gurfata mudhaf, ha mudhaf ilaihi. Ni idhafah, ya. Ha tu mabni, ya. Ha dia mabni, ya. Semua domain is mabni, ya. All pronouns are mabni. Okay, ada soalan lain? Tak ada, ya? Kalau tak ada, kita pergi Sabah. Lam? Lima. Lima. Lima lam. Al-fawak. Kiha ya sadatu al fawakiha apa dia? What is fawakiha? Lupalah. Jerman? Fawakih. Apa dia fawakih? Fawakih fruit tak? Fruits, ya? Fruits. Sadah apa sadah? Sadah ni nama perempuan kot. Sadah. Bukan dia. Ladies, ya? Oh, ladies. Jamak. Oh. Kalau ladies singular? Sayyidah. Oh, okay. Ni sadah. Sadah. Oh, ladies tu dia ramailah ni? Ramailah. So. Lima. Lima apa macam lima? Lima is why. Why? Why don't... Why don't you eat fruits? Yes, old ladies. Yeah. Why didn't you eat the fruits, old ladies? Yeah. Why did you not eat the fruits, old ladies? Makan. Ramai tak. Sadah. Ya, sadah gentleman kot. Dia jangan nak bercakap. Bukan nama orang aja. Tak. Bukan nama orang. Sebab dia tu ya kan. Ya, saudah ke gitulah. Dia let me check sadah. I think it's nama gentleman. Sorry silap. Let me check. Said. Gentleman Said kan? Just Said singular.
Ya, let me check dictionary. Ya. Itulah. Misuse. Misuse. Ini lah masters. Memang side. Plural. Ya? Eh? Ya? Yeah? Side plural. Okay, antum lah. Okay, antum lah. Ya? Okay. Ini lah. Side. Plural of side. Side is singular. Sir. Dia punya... Okay. Dia punya tu jamak dia sadatun ya yeah. Gentlemen's ah yeah. Gentlemen's ya yeah. why didn't you eat the fruits oh gentlemen okay so kalau antum tak lah tak apa dia? Tak lah, ayalah. Apa dia? Tak kul. Nah, ada nah tu. Tak kuluna. Tak kuluna ya. Tak kuluna. Lam lim lima lam tak kuluna alfawa kiha ya sadatu. Apa tak kuluna sebab ada lam? Oh. Kulu. Tak kul. Tak kulu ya. Tak kulu. Dia buang nun dia ya. Tak buang nun ah. Tak kulu. Ni malam tak kulul fawakiha ya sadatu ya. Tak kulu. Kalau singular kalau anta tak kul ya. Tapi kalau jamak antum tak kulu. Tak kulu. Tak kul. Kalau anta ya. Tak kul. Kalau anti? Kalau anti? Lima lam tak makan al-fawakiha ya aminatu. Tak kuli. Kenapa je dia? Takap lam ya. Okey. Tak kuli. Okey. Dia buang nun dia. Tak kulina jadi tak kuli saja. Kalau ladies? Ya nisa'u. Ya ladies tadi. Ya nisa'u. Lima lam makan al-fawakiha ya nisa'u. Kalau apa? Kalau ladies apa? Huna kan tadi? Antuna. Tak kul. Tak. Dia buang nak nun? Tak, dia tak buang. Dia buang. Yang dia tak buang ya ni, dia mabni ya. Tak kulna. Oh ya, ya. Tak kulna ya. Ada antuna dua. Dengan kunna mabni ya. Buang Antuna in kunna mabni ya. Tak kulna. Dia malam tak kulna fawakiha. Ya nisa'u. Okey. Ada soalan? Okey, kalau tak ada. Yang ni mana satu dia punya maf'ul lebih? Makan maf'ul lebih tu fruits lah. Fawakiha. Apa tanda tanda masuk dia apa? Tanda masuk apa dia? Tanda masuk dia Fawakiha. Fawakiha fathah. Fathah ya. Alamat dia tanda dia is fathah ya. Okay, sama ni ya. Ada soalan tak yang lain? Yang ni fa'il dia mana fa'il dia? Fa'il dia dalam apa tu tak kulu tu. Tak kulu ya.
Which is antum lah ya. Yeah? Tak kulu, tak kuli, tak kulina. Okay. Samania? Jiraman? Samania. Ya Salma alam makna hazihil kalimati. Oh Salma. Oh Salma. Did not apa ni? Did not apa? Why did you not apa ni? Makna. Do you not understand the meaning of this word? This word. Apa ni? No apa? No. No. No bahasa Arab apa no? Apa ya'rifu? Ya'rifu apa ni? Ah, ya'rifu. Ya'rifu huwa kan? Ni? Ya'rifu huwa. Ah, ini tu siapa ni? Ya. Alam? Ta'rifu. Ha? Ta'rifu. Ta'rifu untuk anta kan? Ha? Ta'rifu anta. Yo. Ni anti ya? Ah, anti. Ta'rifu anta. Ta'rifna. Tak. Ta'rif. Tak bukan ya ta'rif, ta'rifu anta. Anti. Anti apa? Ta'rifna. Kan itu antona. Ta'rifna antona. Anti. Anti. Ta'rifna. Ha, ta'rifna antona ya. Antona ni anti ya. Ha, ni anti. Saya nak anti. Ta'rifna is untuk antona ya. Ya antona. Ha. Saya nak anti. Anti. Anti you. Dia mentah lah, tak. Nah, mana? Ta'rifna. Ta'rifna is antona ya. Ta'rifna. Ta'rifna is antona. Kalau anti? Ta'rifina. Ta'rifina. So? Ta'rifina. Ya Salma. Alam. Ya Salma. Alam ta'rifina. Makna hazihil kalimati. Oh Salma, apa ni? Why ni? You did not know. Dah kan? Why did you not? Did you not know? Did you not know? This. The meaning. The meaning of this word. Words. This word. Kenapa ta'rifina? Ada lam ta'rifina ke? Ada dalam alam ta'rifi. Ta'rifi ya. Ta'rifi. Nun hilang ya, buang nun ya. Alam ta'rifi. Alam ta'rifi. Makna hazihil kalimah. Mana dia punya mafhum lumbi? Mafhum lumbi ya. Makulumbi dia objek dia punya. Words lah. Makna. Makna ya. Makna. Sebab dia mansub ya dengan dia tak nampak lah dia punya. Fathah dia tak nampak lah. Fathah sebab dia. Sebab dia alif ni tak nampak lah dia punya fathah ya. Fathah mukadarah agak ya. Hazihil kalimati. Kalimati. Kenapa kalimati? Kenapa ni kalimati mansub ke majrur? Kalimati ni majrur. Majrur. Kenapa dia majrur? Kenapa dia ni? Kasrah. Kenapa dia kasrah?
Kasrah. Kenapa dia majrur? Dia majrur kerana al-kalimati. Dia bukan mudah lelaki, mudah lahir. Ya? Mudah lahir. Dia mudah lahir. Mudah lahir. Hmm. Mudah dekat mana sih? Hazihi. Hazihi. Kenapa? Okay. Dia ada dua idafah ya. Ada dua idafah sini. Satu idafah yang ni. Satu lagi idafah yang ni. Oh, bertindih. Hmm, bertindih. Hazihi mudaf ilahi pada makna. Okay. And then hazihi mudaf. Kalimati mudaf ilahi. Saya rasa nak remember. Saya rasa yang ni, if I'm not mistaken, yang ni ini isim inna. Ya, ini mudhaf ilaihi lah. So ini is majrur ya. I need to double check. Ya, ini isim inna tapi dia mabni sebab dia fi mahal in position of mansub lah ya, because dia mabni. Dia isim inna and this is mudhaf ilaihi pada haulai. I think that's why bukan dia mansub, dia majrur ya. Yes, yeah, I think that's why. That's why this is bukannya mansub, this is majrur. Sama dengan ni lah, kalimati ya. Jadi haulai itu yang baru mansub. Dia in position mansub lah sebab dia babni. So ni isim inna lah. Yes, now remember. So itu al-tulibati tu mudhaf ilaihi. So mudhaf ilaihi ke haulai. Dia majrur lah, yang bukannya mansub ya. Majrur. Okay. Dia tengok ni boleh ingat because this is mudhaf ilaihi. Sebab kenapa dia dan bawakan this only way this is the mudhaf. So this is mudhaf ilaihi, so yang sama dengan ni lah. So this mudhaf ilaihi. Haulai is isim inna. Saya payah nak differentiate apa mudhaf ni, because mudhaf is supposed to be isim kan. Ini isim ni, haulai isim, isim isyarah. This is isim isyarah. Ya. Isim baik isyarah kan? Untuk plural, isim isyarah untuk muannas. It's still isim, it's a noun, yeah, it's a noun. Hadikah is isim, yani isim isyarah. Ini isim jins, yeah, isim tu jenis. Isim ni ada banyak jenis isim. Oh dia. Yes, isim banyak. Any noun is a noun. You have isim mausul, isim isyarah, isim alam, isim apa lagi. So all those are nouns. Yeah? Isim istifham, macam kaifa, itu pun isim ya. Kaifa, apa nama, ma. Mas muka. So ma tu isim istifham. Isim tafdil. Banyak. It's all semua isim. Dia selain daripada fi'il tu semua lah isim lah. Tak, dia ada tiga. Dalam bahasa Arab ada tiga jenis perkataan ya. Satu tiga jenis kalimat ya. Satu fi'il, satu isim, satu harf. Harf is harful jar. Haf dengan apa ni fi'lun apa verb tu senang kita nak differentiate, tapi yang isim ni. Selain pada haf dengan fi'l, isim lah. Selain pada itu semua isim.
harf pun ada dua. Harf istifham pun ada juga. Harf istifham ada dua ya. A ni kharjatullah. A ni harf istifham ya, bukan isim istifham. Macam oh Salma, oh tu apa tu? Ha, harf nida. Harf nida. Ya. Harf nida. Harf nida. Dia bukan isim ya, harf nida. Lam ni ya, lam harf nafi ya. Lam is harf nafi. Yani la ni pun harf nafi. A harf istifham. Okay, so hazihi isim isyara. So ini isim juga. So sebab isim dengan isim ni isim mudhaf ilaihi lah, sebab dia tanda bawah kan. Sebab tu sini ada dua idhafah. Idhafah pertama yang ni bahazihi, sebab dia mabni, tak nampak dah dari tanda kasrah dia kan. Tapi yang ni nampak lah sebab dia isim biasa kan. Bukan dia mu'rab ya. Hazihi mabni, haulai mabni, sebab tu tak nampak dia punya i'rab dia. Okay. Ini kalau betul-betul kalau kita faham yang tiga komponen ni, senang. Tu tanda-tanda tu senang kita boleh atur kan. Boleh ni lah. Idafah senang ya. Idafah is just two words ya. Two words and a couple of words ya. A couple of words which is normally ialah isim dengan isim. Macam domer ni semua dia isim. Domer is isim. Pronoun is isim. Di hujung ayat apa verb, verb. Tu lah macam ha ni, ni isim ni. So this is idafah. Urfata is mudaf, ha is mudaf ilaihi. Ni pun isim. Domir is isim ya. And then mabni. Kalau yang ayat mudhari tu yang mudhari, dia mula dengan harf mudhari, dia mula dengan ya, ta, alif, hamzah dengan nun kan. Itu pun macam, domir juga tu depan tu. Tak. Itu dia apa ya? Fi'il. Fi'il. Kalau domir dalam fi'il? Oh, domir dalam fi'il itu dia fa'il lah. Fa'il. Yes. Dalam fi'il, dalam verb ataupun kata perbuatan, dia punya fa'il is embedded, is inherent ya, ataupun by default ada fa'il dia. And this fa'il is shown by domir ya. It's sure by domir. Macam kharaja ya. Ini kharaja ya. Okay, kharaja. So dia punya fi'il keluar, dia punya fa'il dia domir mustatir, yakni huwa. Ya. Yeah? Huwa. Kalau kharajat, kharajat tar kan. Kharajat dia punya fa'il dia is dia punya domir, which is isim. Domir mustatir hiya ya. Sebab tapi dia, tapi dia boleh juga fa'il di luar kan, haroja itu kalau ada fa'il kat luar, dia fa'il tu mesti domah ya. Macam qalat al-mudarrisatu. Okay. Yang ni kharjat tulabu. Tulabu ni sebab marfu. So this is the fa'il. So dalam ni fa'il tak ada lagi dah. Okay, dah tak ada dah ya. Okay, hilang. Oh, dia tak repeat. Dia tak dua kali. Tak. Kalau kharjat tulabu, maksud dia fa'il dia kat sini. Tapi kalau tak ada yang fa'il kat luar, kalau fa'il kat luar mesti dhammah ya. Macam ni. Qalat al-mudarrisatu. Ni fa'il dia.
So hiya dah hilanglah. Dia punya fa'il is mudarisah lah. Okay. Macam ukhti. Ha, ukhti ni pun sebab ini pun idhafah. Ukhtun sama dengan ya, ya. Jadi bila jadi sambung jadi ukhti ataupun wurfati, ya. Wurfah, wurfatun is mudhaf. I ni mudhaf ilahi. Bila sambung jadi wurfati. Sama dengan ukhti. So, yang ni jadi fa'il sebab sebab ya tu menjadikan domah tu hilang, ya. Kanasat ukhti wurfataha. So yang ni walaupun tak ada tanda domah sebab kita tahu ni is fa'il because of the position, ya. Yang ni fa'il, kalau dia fa'il apa ni, ini bukan, takkan dia jadi maf'ul lebih, kan. So this must be my sister, must be marfu' lah. So this is the fa'il dia, my sister swept her room. So ini automatically we know that this is the fa'il walaupun tak ada dhammah. Sebab dia tak ada dhammah because dia sambung dengan ya. Okay. Okay. Ada soalan lain? Okay, kalau tak ada, tis'ah. Tis'ah. Ranna. Ranna ringing. Ranal jarosu ana. Walamma almudarisu almudarisuna minal fusul. Fusul. The bell ringing. Now. Now. The bell rang now. As a runner, fail maldi, ya? And the teachers? And the teachers not in the class. Tak. Kalau ada runner, okay. Keluarlah, kan? Keluar. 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 Keluar, keluar daripada bilik darjah. So kalau teacher kalau lam yah teacher yahruj mudarisuna jamak, ya, mudarisuna. Dia ramai ke seorang? Ramai. Ramai. Kalau yahruju seorang. Yahrujuna. So tak ada na. Yahruj. Yahruju lah. Yahruju. Yahruju, ya. Walamma yahrujul muda mudarisuna minal fasli. Minal fusul. Minal fusul. From the classes, ya. From the classrooms. Minal fusuli from the classes. From the classrooms. Jamak. Jamak, ya. Yahruju, ya. Yahruju. Tengok-tengok ni, ya. Jarasu. Jarasu ni apa ni? Kenapa dia marfu'? Dia marfu sebab dia isim. Jauh lah kenapa dia marfu. What role does it play? Why is it marfu? Why is it marfu dengan dhamma? Yang boleh marfu memang isim lah. Marfu masuk dengan majrur because dia isim. Oh, you dah tanya the position tu. Why is ni marfu? Apa benda tu? Muntada. Tak. Itu. Rana apa rana? Rana is a bell lah. Tak, rana. A ringing. Dia ni, apa ni? Rana fa'il. Fa'il. Fa'il madi, ya? Fa'il madi. Yes. Fa'il madi. Fa'il madi dengan yang itu fa'il. Fa'il, ya? Sejarah rasu fa'il sebab dia marfu. Dia marfu sebab dia fa'il, ya?
So all fa'il is always marfu'. Ya, macam tadi lah. Mudari satu dia marfu' sebab dia fa'il. Tulabu dia marfu' sebab dia fa'il. Sebab dia ada verb dia kharaja, qalat, niranna. Ya. Dan mudari sunnah, kenapa? Ini apa ni? Ini apa i'rab dia? Dia mansub ke, marfu' ke, majrur? Mudari. Apa ni marfu' lah sebab nah, dia fa'il. Nah, marfu' dengan apa? Marfu' dengan waw. Nah, marfu' dengan waw ya. Pada jamak muzakkar salim ya. Sebab dia sound masculine plural, dia marfu' dengan waw. Masuk dengan apa? Kalau dia masuk dengan apa? Kalau mudarisuna marfu, kalau masuk dia aljarasu, kalau masuk apa dia, masuk kalau dia masuk apa dia tanda dia jarasu. Ini jarasu marfu, kalau dia masuk, masuk kalau apa tanda dia jarasa. Nah, yang ni mudarisu marfu. Ha, kalau mudarisu marfu, masuk dia marfu, masuk dia dia tak boleh, dia kena ambil kasrah lah. Ha, apa dia? Mudarisi. Mudarisina. Mudarisina. Ha, so dia punya masuk dengan apa? Masuknya dengan ya. Ha, dengan ya ya. Ha. So, marfu' dengan waw. Kalau mansub dengan ya ya, mudarisina. Majrur? Kalau majrur pun dengan ya, dia ya ya. Okey. Yang ni aljarasu kalau majrur dengan apa? Dengan ni kasrah. Nah, kasrah. Okey. Mudarisi. Mudarisi ya. Ya, ada soalan? Ada? Okey, asyara. Asyara. Lima. Lam. Buka, buka. Nawafizah. Al-Nawafizah. Ya banata. Banatu. Why not? Why didn't you? Why didn't you? Mana tu ni? Nizam ni window eh? Ah, window. Oh, mana tu? Oh my daughter. Oh my daughter. Oh daughters ya? Oh daughters. Ni ramai plural. Oh daughters. Yes yes. Singular apa singular dia? Singularnya bana. Bana tu daughters. Kalau singular, a daughter apa? Daughter apa ni? Bintun ya, bintun. Bintun. Bintun kan. Binti. Binti, kan bahasa Melayu binti lah. Ya, bintun. Bintun. Bintun singular, banat plural ya. Banatun plural. Bila ada ya, dia punya tanwin hilang ya. Ya banatu. Okay, kenapa awak tidak buka the windows or daughters? Oh, daughter ni. Kalau buka apa? Buka ni. Fataha. Fataha. Fataha ni antona kan? Antona. Fataha. Fataha. Taf. Apa ni? Fataha. Fataha. Jadi. Apa ni? Taf. Taf. Taf hatna. Taf. Fatah. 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 Tafna. Fatah yaftuhu. Tak ada na, tak ada kan. Taf tu. Taf tu. Taf tu. Apa? Taf tu.
Taftu je. Taftu. Ha, na tak ada. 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 Ha? Taftuna. Taftuhna. Oh ya, dia tak hilang. Taftuna. Taftuhna ya. Eh? Taftuhna. Hmm. Lima lam taftuhna. Lima lam taftuhna. Hmm. Al-bawa. An-nawafiza. An-nawafiza. Ya banatu. Why not you? Why you did not apa ni? Open. Open the window. Oh, daughters. Hmm, tengok ya. Kalau Antona dia tak berubah ya. Dia remains the same ya. Antona Hona remains the same ya. Dia tak berubah. Boleh babeni ya. Tahtuhna. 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 Hmm. Kalau saya kata lima alam nawafiza ya auladu. Auladu apa maksud dia? Auladu. Auladu ni oh my boy. Boys. Kalau oh boys apa jadi ya? Oh boys ada antum lah. Ha, antum. Kalau antum taf apa ni? Taftu. Taftu. To do. Huh? Taftu. Taftuhuna. Taftuhu, ya? Taftuhu. Hmm. Nah. Taftuhu. Nun buang, ya? Taftuhu, ya? Taftuhu. Nima lam taftuhun nawafiza ya aulad, ya auladu. Hmm. Taftuhu. Taftuhu. Okay. Last one. Ada ashar. Lam al-waziru al-waziru min Londana, wazir from London. Lam lam did not come ke apa dia, did not come from London, ada did not return. Oh, return rajaah. The minister did not return from London. Minister he yarji lam yarji waziru min Londana. Lam yarji al waziru min Londana. Kenapa London masuk? Ni Mahulumbi. Min oh ya ayah dia min. Dia min harfu jar. Kenapa dia London? Kenapa dia masuk? Kenapa dia tanda atas? Ni ke apa? Mamnu Minasarah. Mamnu Minasarah ya. Dia tak boleh kasrah ya. Al-waziru, kenapa dia marfu? Kenapa marfu dengan dhamma? Dia sebab dia fa'il. Fa'il. Fa'il dia mana? Fa'il dia dalam yarji. Okay. So clear ah? Senang kan? Cikana? Ya. Yeah. Usah sikitlah din itu mati ni. Sebab ingat lam dia akan jazamkan the fi'il mudhari ya. Dia akan jazamkan dan tanda jazam tu is kalau yang biasa singular is sukun. Kalau home dengan anti hilang nun ya. Ataupun kom antum home dengan anti hilang nun, tapi antona dengan hona dia maintain ya, dia mabni. Tak apa, yalah, lama kita ingat insyaallah ya. Insyaallah. Okay, so kita sambung lagi Senin 8 insyaAllah. Mandi. Okay. InsyaAllah.
Okey, tutup dengan tasbih kibar. Subhanallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illallah.